Assalamualaikum semua, welcome back to this channel. Jadi pada hari ini saya akan bercakap tentang iPhone selepas iPhone 5 iaitu iPhone 5S. Tapi sebelum tu jangan lupa tekan butang subscribe, like dan komen di bawah selepas korang dah tengok video ni. iPhone ini mula diumumkan pada 10 September 2013 dan mula dijual pada 20 September 2013 dengan menggunakan slogan "You are more powerful than you think" dan "Forward thinking". iPhone 5S ini masih menggunakan desain luaran yang sama seperti iPhone 5. Okey, mari kita bercakap tentang spesifikasinya pula. iPhone 5S ini bersaiz 4 inci, 60.8% screen to body ratio dan beratnya 112 gram. Ia mempunyai display pixel 640x1136, 326 ppi, 16:9 aspect ratio dan IPS LCD. Bagi internal iPhone ini, ia tiada kad slot dan mempunyai 16, 32, 64GB dan 1GB RAM. Bagi kamera utama, ia mempunyai 8 megapiksel dan juga beberapa features seperti dual LED, dual tone flash dan HDR. Bagi video pula, ia boleh merekod sehingga 1080p 30fps. Bagi kamera hadapan pula, ia boleh digunakan untuk video call dan features mengesan wajah. Dan ia juga boleh merekod video yang beresolusi 720p 30fps. iPhone ini mempunyai mono speaker dan 3.5mm audio jack serta masih mengekalkan butang silent di tepi. Kaca skrin pula menggunakan jenis kaca Gorilla Glass untuk bahagian depan, manakala untuk bahagian belakang dan framenya pula diperbuat daripada aluminium. Bagi operating system, ia menggunakan iOS 7 dan boleh upgrade sehingga ke iOS 12.4.6. Manakala bagi chipset pula menggunakan chipset Apple A7. Ia menggunakan CPU dual core 1.3 GHZ CYCLONE ARM V8 based dan GPU POWERVR G6430 quad core graphics. Ia menyokong Wi-Fi 802.11 yang boleh digunakan sebagai dual band dan hotspot. Ia juga mempunyai Bluetooth 4.0. Ia mempunyai sistem GPS dan menggunakan USB Lightning 2.0. Kapasiti bateri yang semakin besar iaitu 1560 mAh dan menggunakan bateri jenis lithium ion 3.8V. Bateri yang non-removable dan mampu bertahan sehingga 250 jam dalam standby mode. Ada 3 pilihan warna iaitu warna space grey, putih silver dan warna terbaru iaitu gold. iPhone 5S ini berjaya dijual sebanyak 7 juta unit dan ini menjadikan iPhone ini sebagai smartphone yang terlaris di dunia pada waktu itu. Okey, sampai di sini sahaja untuk video kali ini. Hope korang faham dan enjoy dan kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan dengan video yang lain. Bye, Assalamualaikum.